Mana lari? Lari tak apa? Awak pergi lari kan ni? Tengok pergi lari lah. Jangan mak, wey! Haa, tu lah. Haa. Tu, dia pegang. Haa, itu eh. Haa, wey kudi. Wey. Wey, terberani aku nak. Wey. Nah, guni tu. No, Nih, guni tu tadi. Guni. Bukan guni, cuma. Hei, penakut nanti dulu. Emi, tolong pegang. Aku seorang mana boleh nak pegang kuni tu. Buka kuni je. Buka. Weh, macam nak buka? Tolong buka kuni. Nak jangan buat pensel macam tu. Apa dah? Aku tak boleh. Tak boleh, Mat. Dia nak beli Mat tu, mari dah sini tolong. Ni nak buka guni. Dia nak benik mat tu. Lambat. Hey, dia nak benik mat tu. Ni nak buka guni tu. Tak ada orang nak pegang. Kau pegang. Tak, pegang sebelah aku pegang. Sebelah. Guni. Kan ada bulat nak masuk tu. Tak ambil guni boleh. Mat kau sini sikit mat. Mat jangan buat main mat. Buka guni tu. Buka. Apa mat? Haa, tegak! Oh. Tomat, cepat, Mat! Haa, tobat dok! Cepat! Haa! Oi, guni macam? Tak macam. Dah, jangan kena tinggal! Tinggal benda! Haa, hantar! Tak nak pegang, awak masuk ni! Pegang masuk guni! Ada ni yang masuk! Oi, pegang guni tu bagi tegak! Masuk kepala, Mat! Masuk kepala! Dah beranak tu, Mat! Peganglah guni. Guni tu bagi tegak. Guni tu. Bukan lagi. Guni tu bagi tegak. Mat, bawa keluar. Ajak. Oh, bawa. Ambil beg.